Hadirin hadirat yang berbahagia rahimakumullah, peristiwa Isra dan Mi'raj ini kurang tepat kalau kita sebut sebagai mukjizat, kerana dia bukan mukjizat. Bila dikatakan mukjizat itu, kalau kita belajar dalam kitab-kitab tauhid, amrun khariqun lil adat inda tahaddi alladhi yazhar ala yadil anbiya inda tahaddi. Perkara mukjizat adalah perkara yang mencari kepada akal, mencari kepada adat. Tak berlaku cara hukum adat, tapi bertepatan menurut hukum akal. Berlaku kepada tangan para nabi-nabi ketika mereka dicabar, ketika mereka ditantang, ketika mereka dimintai oleh orang-orang kafir membuktikan tentang kesahihan nubuah mereka, kenabian mereka. Tetapi peristiwa Isra dan Mi'raj, seperti mana kita tahu, berlaku pada malam hari. Sudahlah malam hari, di tengah-tengah malam pula. Sudahlah di tengah-tengah malam pula, di akhir-akhir bulan Rejab. Apa maknanya? Maknanya bulan bukan sedang mengambang, bulan sedang gelap-gelapnya. Bulan yang mana pada siang harinya kita disunahkan berpuasa kerana dipanggil ayyamus sud, hari-hari hitam. Kenapa? Malam ni malam yang gelap. Ini menunjukkan tak ada seorang manusia mana pun, tak ada seorang kafir Quraisy Mekah mana pun yang menyaksikan keagungan Isra dan Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai bukti pembuktian kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu kurang tepat dipanggil sebagai mukjizat. Dia lebih tepat kita panggil sebagai al-khususiyat. Dia lebih tepat, lebih patut kita panggil sebagai al-khasa'is al-kubra, khususiyah terbesar yang Allah anugerahkan, yang Allah berikan, hadiahkan kepada Sayyidina Rasulullah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat, hal ini juga Allah jelaskan di dalam Al-Quran. Karena itu tak jadi masalah, tak jadi problem. Kalau kamu wahai umat kafir, kalau kamu wahai kaum musyrikin Makkah, kalau kamu wahai umat manusia tak nak percaya dengan peristiwa Isra Mi'raj, itu urusan kamu. Kerana Isra Mi'raj bukan bukti, bukan pembuktian akan kebenaran dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi dia adalah hadiah agung Allah untuk Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbeza dengan peristiwa terbelahnya bulan. Bila terbelahnya bulan berlaku kerana ada mulut-mulut jahil orang-orang kafir mencabar Nabi. Kalau betul engkau in kunta nabiyyan sidqan wa rasulan haqqan fa adhhir lana al-ayah. Orang kafir Quraisy Makkah datang jumpa Nabi. Wahai Muhammad, kalau benar anda Nabi yang sungguh, kalau benar anda Nabi Rasul yang benar, maka perlihatkan kepada kami tanda-tanda bukti keagungan Tuhanmu, tanda-tanda bukti kenabianmu. Maka Nabi bertanya, wa ma tatlubun, apa yang kau minta? Maka mereka meminta insyiqaqul qamar, terbelahnya bulan. Dan kita tahu di dalam sejarah, kita tahu di dalam kitab suci Al-Quran, terbuktilah bagaimana ribuan mata-mata kaum kafir Quraisy Makkah menyaksikan terbelahnya bulan sebagai bukti tanda kebenaran dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran merekodkan cerita ini di dalam Al-Quran, di dalam firman Allah, iqtarabatis sa'ah wa syaqqal qamar. Dan Allah jelaskan telah dekat datangnya hari kiamat, terbelahlah bulan. Hadirin hadirat, para saintis, para orang-orang yang mengkaji, yang telah sampai ke bulan, mereka mensabitkan bahawasanya memang bulan dahulu pernah terbelah, kerana ada garis yang membuktikan bahawasanya bulan dahulu kala pernah terbelah. Ini dibuktikan pada hari ini, hadirin hadirat, dan ini sebagai bukti kenabian Nabi Muhammad dilihat oleh ribuan orang. Berbeza dengan Isra Mi'raj, tak ada satu orang pun yang tengok Nabi Muhammad SAW Isra Mi'raj. Dan ini wajar, kerana apa? Kerana dia bukan mukjizat, tapi dia adalah khususiyah. Dia adalah hadiah daripada Allah untuk Nabi besar Muhammad SAW. Untuk apa Allah berikan Isra? Allah jelaskan di dalam surah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah, maha agung Allah yang telah mengisrakan, yang telah menjalankan hamba-Nya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di malam hari dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Kerana apa Allah Isra Mi'rajkan? Kerana linuriyahu, untuk Allah memperlihatkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebahagian daripada tanda-tanda keagungan Allah Subhanahu wa taala. Allah jelas bagi tahu di situ bukan sebagai bukti kepada kenabian Nabi Muhammad terhadap orang kafir, tetapi hadiah Allah
Allah nak bagi tahu kepada umat yang beriman, nabimu, nabi kita adalah semulia-mulia makhluk Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat, bila kita kaji di dalam kitab-kitab sejarah, tidak ada seorang nabi pun, tidak ada seorang rasul pun, tidak ada seorang manusia mana pun yang mana walaupun mereka itu nabi, mereka itu pernah melihat syurga, mereka pernah melihat neraka, mereka pernah melihat arsy Allah. Tidak ada, hadirin hadirat. Tetapi Nabi besar kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbeza dengan nabi-nabi yang lain. Kalau dahulu Nabi Isa, kalau dahulu Nabi Daud, kalau dahulu Nabi Idris, mereka memberikan, kalau dahulu nabi-nabi yang lain, mereka mengajarkan akidah-akidah kepada umatnya. Hendaklah kamu beriman kepada malaikat, hendaklah kamu beriman kepada arsy, hendaklah kamu beriman kepada siksa kubur, hendaklah kamu beriman kepada siksa neraka, hendaklah kamu beriman kepada nikmat syurga. Ini mereka ajarkan akidah ini kepada umatnya kerana mereka memperolehi wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Wahyu yang dibawakan oleh malaikat Jibril dibacakan di pendengaran para nabi, lantas para nabi mengajarkannya kepada umatnya. Kerana itu di dalam akidah kita, di dalam ilmu tauhid, beberapa akidah dipanggil sebagai perkara umurun sam'iyat, perkara-perkara yang wajib kita imani kerana kita mendengar itu daripada para nabi-nabi. Hadirin hadirat, tetapi berbeza dengan Nabi kita Sayyidina Rasulullah, berbeza dengan kekasih kita Habibullah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam pada malam Isra dan Mi'raj. Walaupun dahulu Allah dah hantar malaikat Jibril membawakan ayat-ayat suci Al-Quran, membawakan wahyu, mengajarkan tauhid, dan Nabi mendengar kalam Allah Subhanahu wa taala, tak cukup untuk Nabi mendengarnya, tapi Allah hadiahkan untuk Nabi Muhammad untuk melihat perkara-perkara agung tersebut. Bahkan diriwayatkan di dalam Isra Mi'raj, Nabi melihat surga, Nabi melihat neraka, Nabi merentasi alam demi alam, dimensi demi dimensi, dari langit pertama sehingga langit ketujuh, sehingga pada Sidratul Muntaha, sehingga pada mustawa sami'ati sarifal aqlam, sehinggalah pada Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai kepada maqamul mukalamah. Dan Nabi melihat di dalam perjalanannya bagaimana ada beberapa manusia yang kepalanya dihantuk-hantukkan dengan batu besar sehingga pecah, dan Nabi bertanya, ya Jibril, man haula, siapa mereka? Dan maka Jibril mengatakan, haula, mereka adalah orang-orang yang alladzina tatataqalu ru'usuhum inda salawatil maktubah, orang yang berat kepalanya, malas untuk mengerjakan sembahyang 5 waktu. Dan Nabi diperlihatkan bagaimana ada manusia-manusia yang mencakar-cakar mukanya, mencakar-cakar dadanya, bukan menggunakan kuku biasa, tapi kuku min nuhas, kuku daripada tembaga, dan mereka berdarah. Bila mereka berdarah kembali semula dan mencakar terus, Nabi diperlihatkan berbagai-bagai azab. Dan Nabi bertanya kepada Jibril, man haula wa man haula, dan dijawab oleh Jibril, haula kaza wa haula kaza, sehingga Nabi bertemu dengan beberapa kaum, tuqradu sifahuhum bimaqaridha min nar. Kata Nabi SAW pada malam aku Isra Mi'raj, aku diperlihatkan, dipertontonkan oleh Allah bagaimana alam neraka. Di alam neraka aku melihat beberapa kaum yang mana bibir-bibir mereka digunting, lidah-lidah mereka digunting dengan gunting-gunting yang diperbuat daripada api neraka. Aku bertanya kepada Jibril, man haula ya Jibril, siapa mereka wahai Jibril? Maka Sayyidina Jibril menjawab, mereka adalah orang-orang yang berbicara banyak tetapi tidak mengerjakan apa yang mereka katakan. Mereka adalah orang-orang yang selalu mengumpat, orang-orang yang selalu menjatuhkan marwah saudara-saudaranya, orang-orang yang selalu memperoleh berita-berita palsu tanpa dikaji, lantas menyebarluaskannya. Ini contoh-contoh yang diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat bagaimana azab-azab orang di dalam neraka. Bukan lagi mendengar sahaja seperti mana para nabi yang lain, tapi beliau syahadah, beliau menyaksikan, beliau melihat dengan basariyah beliau, dengan qalbiyah beliau, bahkan dengan ainiyah beliau, dengan mata kepala Sayyidina Rasulullah SAW. Ini menunjukkan kepada kita, Allah menjelaskan kepada kita, semenjak dunia dicipta oleh Allah sehingga nanti datangnya hari kiamat, tak akan pernah anda jumpa satu orang manusia, wallahi bukan lagi
manusia, seluruh makhluk, tidak ada seorang pun yang mampu mengungguli keagungan Nabi kita Sayyidina Rasulullah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Allah bukan pertontonkan beliau syurga sahaja. Di dalam riwayat Sahih Bukhari, wa udkhilal jannah, Nabi SAW bagi tahu Nabi dimasukkan ke dalam syurga oleh Allah pada malam Isra dan Mi'raj. Tak cukup dengan itu, beliau melihat Allah Subhanahu wa taala. Beliau melihat keagungan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat, kita tahu melihat Allah Subhanahu wa taala ini adalah anugerah terbesar yang Allah tak bagi kepada malaikat. Allah tak bagi kepada para nabi. Allah tak bagi kepada para rasul. Di antara para rasul, ada yang bergelumang dengan darah-darah mereka, ada yang merintih, ada yang digegani, dibunuh oleh umatnya hanya semata-mata menyampaikan kalimat la ilaha illallah. Begitu hebatnya pengorbanan mereka untuk agama Allah, begitu hebatnya ibadahnya di hadapan Allah, sehingga di dalam malam Lailatul Qadar, dalam malam Isra Mi'raj, Nabi melihat ada setengah umat, ada seorang nabi yang umurnya panjang, dia keluar berjihad fi sabilillah selama 1000 bulan. Selama 83 tahun dia tak balik-balik hanya berjihad. Dan Nabi mengatakan, aku melihat Nabi tersebut. Karena itu setelah daripada kejadian itu, Allah hadiahkan malam Lailatul Qadar kepada Sayyidina Rasulullah Muhammad ibn Abdullah SAW. Berbagai-bagai anbiya yang hebat ibadahnya, berbagai-bagai pengorbanan mereka untuk agama Allah, tapi Allah tak pernah izin untuk mereka menatap zat Allah di alam dunia ini. Berbeza dengan Habibuna Muhammad, berbeza dengan kasih Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada malam Isra dan Mi'raj, Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat menatap zat Allah yang maha indah luar biasa itu. Bukan sekali tetapi berkali-kali. Seperti mana kita tahu ketika mana baginda Nabi SAW telah sampai kepada maqamul mukalamah, Allah mengizinkan, Allah memberikan kita hadiah untuk kefarduan salat 50 waktu kepada Nabi Muhammad SAW, dan beliau menerimanya dengan hati yang lapang. Tetapi ketika turun ke langit ke-6 bertemu dengan Nabi Allah Musa alaihissalam, maka Nabi Allah Musa alaihissalam mengemis kepada Nabi Muhammad agar Nabi Muhammad naik lagi ke atas meminta keringanan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga seperti mana kita tahu berkali-kali turun naik, sehinggalah akhirnya menjadi salat lima waktu. Dr. Syekh Ahmad Omar Hashim, seorang Syekhul seorang rektor Al-Azhar, seorang ulama besar, seorang muhaddits, seorang sufi, guru kepada tarekat Hashimiyah, beliau mengatakan, kenapa Nabi Allah Musa alaihi salam berkali-kali memerintahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kerana apa? Di dalam sejarah dahulu kala, ketika beliau hidup di alam dunia, di antara munajat beliau, di antara tangisan beliau, di antara cita-cita beliau ingin menatap zat Allah Subhanahu wa taala, sehingga beliau memohon kepada Allah, ya Rabbi anzirni, ya Rabbi anzirni anzur ilaik, ya Rabbi arini anzur ilaik. Wahai Allah, perlihatkan kepada diriku agar anzur ilaik, agar aku mampu menatap zatmu yang maha agung, wahai Allah Subhanahu wa taala. Tapi Allah jelaskan di dalam Al-Quran, lan tarani, sesekali engkau takkan mampu untuk melihatku wahai Allah, wahai Musa, kata Allah Subhanahu wa taala, walakin inzur ilal jabal. Akan tetapi wahai Musa, kalau itu tetap yang kau pinta, kalau itu tetap yang kau mengemiskan di hadapanku, tak apa, kata Allah, pergilah kepada sebuah gunung, dan di situ kata Allah, lihatlah kepada gunung tersebut. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, ketika mana Nabi Allah Musa telah berada di sebuah gunung yang amat besar, dan Allah Subhanahu wa taala bertajalli bukan kepada Musa tapi bertajalli kepada gunung yang besar, apa yang terjadi? Kata Allah, ja'alahu dakka. Baru sedikit Allah bertajalli, belum tajalli habis, gunung yang besar yang agung itu mendapat sedikit daripada tajalli Allah, hancur lebur gunung tersebut. Wa kharra Musa sa'iqa, pingsan serta merta Nabi Allah Musa alaihi salam. Setelah itu beliau sedar dan beliau memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, dan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat, hajat Musa tak dimakbul oleh Allah, padahal beliau menangis, beliau merintih betapa dahsyatnya dakwah beliau menyebarkan agama Allah. Semenjak kecil beliau diduga dengan pelbagai macam musibah. Masih baby, Fir'aun telah memasukkan jamrah, telah memasukkan bara api ke dalam lisannya, sehingga beliau membesar dalam keadaan lidah yang tak berapa fasih. Hadirin hadirat, belum lagi daripada lahir lagi nyaris dibunuh oleh Fir'aun, tetapi diselamatkan oleh Allah di sungai Nil, seperti mana kita tahu kejadiannya. Belum lagi beliau ingin dibunuh oleh orang-orang Kipti ketika mana beliau membantu orang Bani Israel, yang beliau tampar sekali langsung meninggal dunia. Belum lagi pelbagai-bagai macam ujian. Begitu dahsyatnya, begitu hebatnya. Hari ini kalau anda hafal ribuan hadis, kalau hari ini anda ibadah begitu
begitu dahsyatnya, anda tidak akan mampu mengetuk walaupun permulaan bidayah daripada kenabian Nabi Allah Musa alaihi salam. Begitu agungnya, begitu mulianya, begitu ma'rifatnya kepada Allah, kita tak akan mampu mencapai walaupun qatrah, satu butir, satu tetes daripada lautan ilmu Nabi Allah Musa alaihi salam. Itu pun tidak dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi Allah jelaskan di dalam malam Isra dan Mi'raj, Allah bagi tahu ma kadzabal fuadu ma ra'a. Demi Allah, kata Allah, Nabi Muhammad pada malam Mi'raj telah menatap zat Allah yang maha agung. Ma kadzabal fuadu ma ra'a. Hatinya tidak pernah membohonginya akan apa yang dilihat oleh dua mata kepalanya. Karena itu ahadul arifin, sebagian daripada para wali Allah mengatakan, walau qaranta lafzata lan tarani bima kadzabal fuadu fahimta ma'na. Kalau engkau membandingkan antara dua ayat ini, wahai Musa, kau takkan mampu melihat aku, kata Allah. Dan kalau kau bandingkan dengan ayat yang Allah bagi tahu Nabi Muhammad menatap zat Allah, dan apa yang dia pandang daripada hati dan matanya tidak pernah mendustainya, fahimta makna. Tahulah engkau akan makna keagungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Begitu agungnya, begitu mulianya Nabi kita Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mampu menatap zat Allah bukan sekali tapi berkali-kali, hadirin hadirat. Fa Musa qarra maghsyiyan alaih. Nabi Musa pingsan ketika melihat gunung yang ditajalli oleh Allah. Wa Ahmadu lam yakun liyazigha dhihna. Tapi Nabi Muhammad diizinkan oleh Allah untuk menatap keagungan Allah Subhanahu wa taala. Setelah Nabi menerima fardu salat 5 waktu 50, maka bertemu dengan Nabi Musa. Kenapa, kata Dr. Ahmad Omar Hashim, beliau mengemis pada Nabi Muhammad supaya berbolak-balik ke atas untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana Nabi Musa teringat dulu semasa dia hidup, dia nak tengok Allah, dia nak menatap keindahan Allah, tapi dia tak mampu. Tapi pada hari ini dia bertemu dengan gulaman, dia bertemu dengan seorang pemuda, dia bertemu dengan seorang manusia yang sangat-sangat agung, yang mana diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menatap zat Allah Subhanahu wa taala. Iaitulah dia Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seolah-olah beliau bagi tahu, kalau aku tak dapat tengok wajah Allah pun tak mengapa. Kalau aku tak dapat tatap zat Allah yang maha agung tak mengapa. Paling tidak pun ya Allah izinkan aku untuk menatap wajah manusia yang kau izinkan menatap zatmu, wahai Allah Subhanahu wa taala. Karena itu beliau berkali-kali mengemis pada Nabi Muhammad supaya memintakan keringanan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu hanya alasan je, itu hanya politik beliau saja. Yang sebenarnya ada dalam hatinya, kan dia teringin nak tengok wajah Nabi yang sangat indah rupawan. Setiap kali Nabi menatap zat Allah yang maha indah itu, hadirin hadirin. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Rasulillah.